ngiqala kuwe ingawo bizela balebotsha. Yati dide bomphopho ni. Makhanza la medu. Yaba tini. Uzanga bi lolo. Yoye. Kena ekonomi umum dia, no thoko dalam bersih ka. Eh, kau tak kalau boleh buat tu. Bawa bawa. Oh, bawa tak kalau. Boleh turun tu. Minyo. Oh, tu bawa tak kalau kau. Tu tadi di mana? Ya ni umum kau boleh kira. Umum kau boleh kembali. Ya, tak jite. Kau di mana tu? Tu bawa kau tu kau di mana? Ya, no, kacaran bagaimana? Ya, kan, kan, cukup diunta. Pesan jenuh ini kan yang fitu. Yo, tunggu kakak. Aiyah. Mama nombor apa kasih? Mana kan? Baik satu. Baik aja masih mama. Ipan aku dia pan.